Bismillahirrahmanirrahim. Qalamu sanib rahim Allah ta'ala fi kitabih. Dan hanya-hanya adalah sebab baik segala waktu bagimu itu. Bagi wujud hudurmu dalamnya. Serta Tuhanmu. Dan putus nazarmu daripada segala wasitwa dan segala sebab yang mewajibkan bagi jauhmu. Jadi matan ya kitab hikam ni hikam ni makna himpunan kata-kata hikmat. Syekh bin Atha'illah kira-kira 264. Kata-kata hikmat dia yang terhimpun dalam kitab hikam. Hikam ni singular dia hikmah hikmatun Plural-plural dia atau jamak dia hikamun hikam hikam ni makna himpunan kata-kata hikmah syeh Ibn Athaillah al-Ascandari jadi semua ada 264 Kita ni kalau ikut catatan saya ni ke 100 kata-kata hikmat yang pertama mana tak sampai separuh lah. ambil masa apa lama ni saya ingat Tiga puluh tahun lah. Dua puluh tahun, tiga puluh tahun. Yang saya baca kita Ikam. Yang ni lah, Meljit ni lah yang paling lama saya baca kita Ikam ni. Jadi kita ada 100, Kata-kata hikmat Syed Mato' ada seratus enam puluh empat lagi. Atau tempat hidup ke dalam hati. Jadi tajuk dia ni berkaitan iaitu tentang naluri kita manusia. Ataupun disebut sebagai fitrah. Fitrah yang diletakkan oleh Allah Ta'ala ke dalam hati sanubari setiap manusia. Dia berhajat kepada sesuatu. Kepada Tuhan dia. Hipat berhajat tu. Perlukan Tuhan tu. Memang ada pada tiap-tiap manusia. Sebab manusia mencari-cari Tuhan. Ada yang cari jumpa, ada yang cari yang tak jumpa. Allah hantar Nabi-Nabi, Rasul-Rasul untuk habak Tuhan kamu tu bernama Allah. Bersifat begian, begian, begian. Diturunkan kitab-kitab suci pada langit. Tujuan utamanya untuk Nabi-Nabi atau untuk Nabi-Nabi ini -Nabi cerita kepada manusia bahawa Tuhan kamu tu Allah. Allah tu Allahus Samad. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad. Kata oleh Muhammad Muhammad bahawa Tuhan kamu tu Allah. Siapa Allah? Allah al Apa makna Somad? Somad ni diperlukan oleh seluruh makhluk. Perlukan kepada Allah. Perlukan Tuhan dalam hidup dia. Kita cerita dulu. Yang tak ada Tuhan bagi ada. Setiap makhluk mendapat nikmat. nikmat wujud dia tu. Ha, nikmat wujud ha, daripada tak ada Tuhan bagi ada lepas tu dah ada pula Tuhan kekalkan ada berapa lama kalau terputus makna nikmat imdad ni terputus satu saat kita mati kalau umur saya 71 tahun 71 tahun dah saya menikmati yang dinamakan nikmat imdad wujud tu nikmat ijad kita tak ada Tuhan bagi ada. Kita dapat nikmat. Namanya nikmat ijat dah ada dikekalkan ada ada 60 tahun 70 tahun ada 80 tahun ha, nikmat tu sampai sekarang kita kecap nikmat tu nama nikmat ibadat kalau nikmat tu terputus satu saat kita mati ya kita kita mati antara ada dengan sampai sekarang ni berapa banyak kita mengecap nikmat Allah Subhanahu wa taala fa ta'udhu ni'matullahi la jika kamu nak hitung nikmat Allah, kamu tak akan terhitung. Takkan mampu nak hitung. Baik, tajuk kita ni tuan-tuan yang disebut oleh Syekh bin Abdullah Ila Al Iskandari ni saya sebut mata ni secara ringkas khairu awqatika sebaik-baik waktu kamu waktu hidup ni yang paling baik paling hebat apa dia waqtun tashhadu fihi Ujudi Fahatika Iaitu apabila kau menyaksikan Kau terasa Bahawasanya kamu terlalu perlukan Tuhan Kita amat berhajat pada Tuhan Kita tak nampak dah Siapa boleh bantu kita Yang kita nampak Allah saja boleh tolong kita Kalau ulama-ulama sufi Dia sebut Muqtad Kita ni masuk gulungan Muqtad Amat perlukan Tuhan macam Nabi Musa AS. Dia diburu oleh Fir'aun. Belakang Fir'aun, tentera dia depan laut. Nak lari pergi mana? Mana nak lari? Dia tak nampak lain dah. Yang boleh tolong dia hanya Allah Ta'ala. Ha, masa tu dipanggil Mu'pad. Biasanya orang yang duduk tangga ni tuan-tuan. Masa tu lah datang pertolongan Allah Ta'ala. Tuan bantu Nabi Musa. Boleh belah laut jadi daratan. Gitu juga apa berlaku pada Siti Hajar. Kan? Anak dia Ismail. Kehausan. Susu dia pun tak ada kering. Dia pun tak ada minuman nak minum. Dia cuba saya upaya cari ayak. Daripada sapa lari pergi marwah. Dia duduk marwah, dia tengok ke sapa macam ada ayak. Apa panggil apa? Para Morgana. Meraj. Nampak macam ayak. Bipi bukan ayak. Cahaya matahari. Tujuh kali pi balik pi balik sapa marwa marwa sapa. Sampai tersepuk tak ada nak bangkit dah. Ha masa itulah dia muqtar. Orang oh, yang amat sangat-sangat perlukan pertolongan Allah Taala. Masa itulah datangnya pertolongan Allah. Ujung tumit Nabi Ismail keluar ayat ayat zam-zam tu. Ha. Kita ni tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita beribadat 40 tahun, 50 tahun, kita tak dapat rasa manis dalam ibadat. Tapi bila sampai satu saat tuan kita amat perlukan Tuhan. Masa tu kita berdoa penuh dengan keinsapan yang sungguh. Amat berhajat. Saya dulu tuan-tuan sekalian, -tuan, masa kena tahanan ISA dulu. Masa saya ditahan dulu. Allah cukup tuan-tuan, isteri sangat mengandung. Tumpang duk rumah mak mentua, pak mentua, pak mentua susah. Pasal politan saya tu dalam poket saya ada 17 ringgit Saya ambil duit tu semua bagi kat isteri saya Duduk malam-malam tengah-malam kat siapa nak mengadu Nak mengadu kat siapa Masa tu tuan-tuan kita, kita berdoa Mengalak ayat mata Dengan penuh makna khusyuk Amat berhajat kepada pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala Itu dinamakan makna kata waktu yang cukup berhajat Saya tuan-tuan sekalian apa nama masa saya pergi Mekah tahun 2005. Saya bertemu tuan-tuan dengan seorang hamba Allah daripada Perlis. Masa saya tertarik dengan dia sebab dia kuat ibadat. Hari-hari dia pergi mana dia pergi ke Tanaim buat apa buat apa umrah. Hari-hari dia tawaf, bukan sangat tawaf umrah, dia tawaf sunat lagi banyak. Dia pergi duduk di Bija Haram tu, tengah-tengah malam baru balik. Terheran, dia cukup kuat ibadat. Satu hari tuan-tuan, dia masuk bilik saya di tu. Janaria. Dia perkenalkan dirinya Dia kata, Ustaz. Ustaz tak kenal saya, tapi saya kenal Ustaz. Ustaz pergi mengajak di polis, saya selalu ada. Tapi saya duduk belakang-belakang lah. -belakang, kan, duduk depan, duduk belakang, belakang Mungkin Ustaz tak kenal saya, tapi saya kenal Ustaz. Saya ni ustaz sebenarnya. Saya patutnya dah mati ustaz. Tapi dengan kena Allah tak jadi mati. Pasal apa orang terkata? Saya dah dijatuhkan hukum gantung sampai mati oleh mahkamah tinggi. Saya teki apa? Saya ni kerja ustaz. Beli beras daripada padang besar. Buat pergi ke kangak jual. Pergi balik-balik naik kereta api. Beli beras jual beras. Satu hari dia kata kawan kirim dia beli ganja. Dia beli. Ganja tu pula dia tak sorok. Dia tak atas guni beras itu. ya. Masa sampai kangak dia nak ambil ganja tu. Pegang dia ganja. Pop. Anti narkotik pegang tangan dia. Bukti ada. Cara-cara hukum gantung sampai mati. Saya Ustaz dah duduk di Pudu Jail. Tempat, tempat orang tahanan yang akan digantung tu. Saya duduk tempat tu. Lepas tu dia kata dia dipindahkan ke Taiping. Pasal keluarga dia nak ziarah jauh dia pernah tapi Kuala Lumpur jauh buat monan, pindah ke Taiping. Pindahlah ke Taiping. Dia kata Ustaz kalau orang nak kena gantung, dia, dia dah dihukum gantung. Cuma tunggu tarikh bila tak tahu. Itu rahsia. Hari selalunya dia pambik kita. Dia kata hari Amir. Hari Amir. Bawa pergi jumpa keluarga. Jumpa keluarga makan sekali pasal Malam jemaat tu Akan digerak bangkit ke 3 pagi Makan sok untuk puasa esok siang hari Masa tu lah Semayang tobat lah apa semua -semayang. semayang subuh Lepas semayang subuh tu Maknanya lepas bagi salam Sujud yang terakhir Sujud minta doa kepada Allah Ta'ala Mudah-mudahan matilah keadaan husnul khatimah Tengah sujud lepas bawa pita legan tu dia cerita pengalaman dia duduk di tempat nak kena gantung. Oh, dia zikir kalau kita. Subhanallah. Kita laju. Subhanallah. Subhanallah. Dia buat tak ada, tuan. Sebut sekali subhanallah dalam sebut nama Allah tu. Astaghfirullah. Dengan penuh pengharapan. Tak nampak siapa dah boleh tolong melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Satu hari Ustaz ketika dia duduk dalam sel, dia kata, dia dengar tapak kasut. Orang masuk. Sampai depan sel dia, pop, berhenti. Buka kunci sel. Kemudian dia dibawa. Dia pun heran. Hari ini, hari Rabu, bukan hari hamil. Selalu kan nak gantung, ambil hari hamil. Ni ambil hari Rabu. Bawa-bawa dia jumpa penguasa penjara Taiping. Penguasa penjara tanya dia, "Cik Muhammad, apa hubungan awak dengan Raja Ampun Saya kenal dia, aku dia tak kenal saya. Ambil penguasa penguasa penjara kita, layak buruklah dia lagi. Kena gantung layak buruk. Dak kami satu satu penjara terkejut. Biasanya tuan-tuan, kalau hukum gantung ni, kalau raja ampun, sultan ampun, dia tukar penjara semua hidup. Ini ampun terus, bebas terus dia panggil syfaat kubra. <laughs> ha, ah dia nak ceritanya orang macam ni panggil orang yang mutlak amat berhajat kepada Allah. Kalau makna tuan dia berdoa, dia tak nampak hati dia melainkan pandang Allah taala sebut mata, mata. Dia khusyuk betul. Ah ha. 40 tahun kita sembahyang tak dapat khusyuk. Tapi bila Allah uji kita dengan ujian yang berat, masa tu kita terlalu dekat rasa telah tu hampir kepada Allah Ta'ala. Ini yang dimaksudkan oleh Syekh Ibn Atok. Waktu yang paling baik bagi kamu. Iaitu ketika kau menyaksikan. Bahawa diri kamu terlalu terlalu perlukan Tuhan. Tak nampak lain dah. Yang boleh tolong aku melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya Aduhan Nas. Antumul ila Allah. Wahai manusia, kamu tu fakir di sisi Allah. Wallahu al hamid. Allah Ta'ala tu Tuhan yang maha kaya, lagi maha terpuji. Ha, masa tu lah kata Syed bin waktu yang makna kata, waktu yang paling hebat. Waktu raju fi ila ujudi zillatika. Dan kamu kembali kepada Allah Ta'ala itu dengan perasaan wujudnya zillah. Hinanya diri ini. Tak ada hawla, tak ada kuwata. Tak ada daya, tak ada upaya. La hawla wa la kuwata illa billahil alil azim. Itulah waktunya. Memang pun tuan-tuan pada sebundi sebenarnya, kita tak boleh buat apa-apa melainkan dengan izin Allah. Kan? Dengan izin Allah. Kan? kita nak bercakap. Kalau nah, tuan tak boleh bercakap, tak boleh bercakap. Nak menapai, kah? nak apa pun semua dengan izin Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan perbuatan kamu tuan-tuan bagi jadi. Tambah kadang-kadang tuan-tuan sekalian, kita menghadapi masalah-masalah agama. Ada hari itu di Masjid Batu, satu muslimat jumpa saya. Dia saya pun tak tanya dia nama apa, sekali dia jumpa saya. Dia cerita masalah dia. Suami dia meninggal dia kata. Dia ada anak seorang, anak perempuan umur 15 tahun. Dia cerita sambil cerita menangis tu kan. Anak dia umur 15 tahun perempuan. Dia lepas mengaji balik rumah. Pukul 10 sampai lah rumah. Rumah dia tak jauh dari sini dia kata. Rumah anak dia tak ada. nak Anak perempuan umur 15 tahun. Pukul 10 tak ada rumah lagi. Tak lagi pukul 10.30 baru balik. Dia kata, Ustaz balik-balik, dia kata, tak bagi salam pun masuk bilik, kunci pintu, terus dengar bunyi handphone ya. Tok, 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 tok. Pukul sebelah Ustaz, dia buka pintu nak nak, nak keluar pula. Saya kata kat dia, tak payahlah. Oh, nak keluar pukul sebelah malam ni. Jadi apa-apa kat Ang, payah, pok tak ada. Dia maki saya Ustaz, dia Dia, dia sambil cerita, teriak pula Saya bukan jumpa Ustaz ni minta tolong apa saya tak tahu nak luah kat siapa dia. Mudah-mudahan bila saya cerita kat orang yang berkenaan kok ringan sakit beban saya. Masa itu, tu tuan-tuan doa minta tak nampak siapa ada boleh tolong kita. Melainkan Allah nak selamatkan anak kita. Kalau kita jadi ustaz tuan macam-macam kita jumpa orang main mengadu hai kat kita. Kita mau cerita lah hai orang. Oh, beban berat tuan-tuan bau negeri butut ni di al Jaya cerita tapi cerita lebih teriak orang lelaki-lelaki cerita kat saya masalah keluarga dia aduh ni zaman ni ha masalah agama kita tahu kelebihan sembahyang tahajud banyak kali orang cerita nak mangkit, tak ujak tau payah tuan tambah kita berada di satu suasana dan zaman yang diperingat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam saya rasa zaman tu dah kena kat ke kita ni. Saya ala nasi sanawatun khadda'atun. Nabi kata akan sampai satu zaman ke atas manusia. Ketika itu Nabi kata sanawatun tahun-tahun khadda'atun. Tahun yang penuh dengan pembohongan. Manusia ni kerja bohong tak habis-habis. Tapi kita pun tak tahu, tak tahu nak beza. Mana orang betul, mana orang salah. Mana yang jujur, mana yang tak jujur. Yusad dahu fi hal kata Nabi. Manusia membenarkan orang yang dusta. Kaki bohong dibenarkan. Bayukan zabu fi hal sadiq. Orang mendustakan, menolak orang yang benar. Orang yang jujur, ulama' yang jujur, ditolak, dikata macam-macam. Wah yang kaki marapu pembuk diangkat disanjung. Kita tak tahu nak duduk mana. Jadi kita berhajat mudah-mudahan Allah Taala letak kita di jalan yang benar. Kunu ma'ar-sadiqin kata Allah. Ndaklah kamu bersama-sama orang yang benar. Kita suka cakap benar. Kita tak mau kita bercakap bohong. Bukan cakap kita, kita suka kita benar, tak suka bohong. Kita tak suka orang bohong kat kita. Orang mempermainkan kita. Kita tak suka. Dan kita juga suka bersama-sama orang yang suka ke jalan kebenaran. Jadi nak pegang ni di akhir zaman Nabi kata ketika itu. Kamu memegang Islam ni panas. Macam pegang barang. Tapi Nabi suruh kamu gigit dengan geram-geram kamu. Payah hari zaman ni tuan-tuan. Semua pandai bercakap. Dia bagi hujah tu. Tak betul nampak macam betul itu. Dia ulang, ulang, ulang. Benda tak betul, diulang berkali-kali, akhirnya orang kata betul. Yang ni, gelah. Dia kata pirin. Hari-hari disebut ni pirin, ni pirin, pirin. Lama-lama ramai-ramai kata pirin. <tik> tak kecau. Tak heran, ya, hari zaman jadi macam tu. Ha, baik itulah kita banyak sangat berhajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Waktu yang makna paling baik bagi seorang manusia tu kata Syekh Ibn Atta. Iaitu makna kata ketika dia amat berhajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW. Perang badan. Nuh musuh duduk main tu. Seribu lebih. Bersama-sama Nabi cuma 313 orang. Dah lah sikit senjata tak cukup. Kongsi. Satu senjata kongsi 3-4 orang. Perang apa? tak tahu lah. Lepas tu senjata dia ada yang pakai pelepas tamak. Yang dia pun main siap lengkap bersenjata senjata macam ni. Tepas apa? Nak buat macam mana? Ha, nah, masa tu lah Nabi dalam, dikatakan dan idhqirat. Nabi berdoa. Allahumma antahlik al ha isobah. La tu'bad fil'ar. Ya Allah tuanku kalau hancurlah tentera-tentera badar hari ini. La tu'bad. Takkan ada orang lagi sembahmu ya Allah lepas Al ni. Tolonglah kami. Minta bantuan Allah Ta'ala. Allah hantar main lima ribu para malaikat. Membantu Rasulullah dan para para sahabat menang dalam perang badar. Ha, jadi makna kata waktu yang paling mana baik bagi sesuatu hamba itu. Waktu yang dia amat berhajat. Ketika itulah dia rasa Allah terlampau dekat dengan dia. Dan Allah saja boleh tolong dia. Tak ada orang lain boleh tolong dia. Ha, kan? ha, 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 itu waktunya. Baik. Sambung syarah dia. Kata Syekh Ibn Atta'illah. Dia tutup manis dia kata. Dia. Dan hanya asalnya adalah sebab baik segala waktu bagimu itu. Bagi wujud hudur dalamnya serta Tuhanmu. Ha, itulah waktu yang paling baik. Hudur hati. Hati tu hadir. Ingat Tuhan. Kan? Ketika kita solat, kita ingat Tuhan. Macam mana nak ingat Tuhan? Tuhan. Antahbudallaha kaannaka tarahu. Kamu beribadat seolah-olah kamu melihat Allah, melihat dia, melihat Allah. Wa illam takun wa innahu yaraka. Kalau kamu tak boleh melihat Allah, ingat Allah melihat kamu. Perasaan hati kita tu ingat Tuhan tu itu namanya musyahadah. Ikut istilah ulama sufi, Wa illam takun tarahu, kalau kamu tak boleh melihat Allah, ingat wa innahu yaraka, Allah melihat kamu. Perasaan Allah duk tengok kita tu namanya muraqabah. Kita pandang hati tetap pada Allah namanya musyahadah. Perasaan hati Allah duk tengok kita namanya muraqabah. Tak boleh musyahadah, muraqabah pun jadi. Ni petua tok guru. Nak dapat muraqabah dalam semayang. Anta mudallahu ka annaka tarahu fa illam takun tarahu wa innahu yaraka. Kamu beribadat seolah kamu melihat Allah. Kalau kamu tak rasa melihat Allah, ingat Allah melihat kamu. Jadi tuan-tuan, beribadat pandang hati pada Allah ini makam tinggilah. Para-para rasul, para-para waliullah, para murakabin, muraqab apa muraqab apa muqarrabin, ini orang yang dekat-dekat dengan Tuhan. Kita dapat murah kabur pun jadilah. Macam mana nak dapat murah kabur? Tentuan kita mengaji sifat 20. Sifat 20 ni tentuan. Ada sifat inkisyah. Kudrat. Taksir. Iradat. Taksis. Sama. Basar. Ilmu. Itu inkisyah. Kalam dilalah. Ha, hmm, nak beri panjang lah cerita dia. Yang katakan khudrat. Tuhan tu berkuasa. Apa pun nak kuasa? Kuasa tu tak hasil memberi bekas. Yang tak ada, Tuhan boleh bagi ada. Tak ada siapa yang boleh bagi ada benda yang tak ada. Melainkan Allah Ta'ala. Rumput tu tak ada. Siapa boleh bagi ada? Hanya Allah. Berpakat satu dunia ni. Amerika, Jepun, Korea. Buat selai rumput. Tak boleh. Buat sebiji padi. Nyamuk tak ada. Siapa boleh buat bagi ada nyamuk? Hanya Allah. Itu nama taksir. Memberi bekas. Yang ada Tuhan boleh bagi tak ada. Yang tak ada Tuhan boleh bagi ada. Yang tua tuan, Yang muda Tuhan boleh bagi jadi tua. Yang tua Tuhan boleh bagi jadi muda. Boleh tak yang tua Tuhan bagi jadi muda? Boleh. Zulaikah cinta akan gila kat Nabi Yusuf. Sampai tua tuan. Tengok dia tua sungguh dia. Dia tanpa sayang Nabi Yusuf, cinta Nabi Yusuf. Akhirnya tuan, tuan Allah bagi jadi dia kembali muda. Bagi kahwin dengan Nabi Yusuf. Bila suami dia ada tak ada. Boleh. Ada seorang perempuan tua jumpa Nabi, ya Rasulullah, orang macam saya ni bolehkah masuk syurga? Dia tua, Nabi melawak dengan dia tapi melawak Nabi kan melawak lagu kita. Kita melawak berapa pun. Nabi melawak betul ya, tuan. Nabi tak muhimah cerita. Nabi kata di syurga tak ada orang tua. Dia tanya orang lagu saya ni bolehkah masuk syurga? Nabi kata di syurga tak ada orang tua. Dia tua, dia berau, belenges. Nabi cerita lagi kat dia, di syurga tak ada orang tua. Orang tua pun bila dia nak masuk syurga Allah jadikan muda. Baru dia senyum. Tuhan boleh mampu jadikan yang sihat bagi jadi sakit, sakit bagi jadi sihat. Semua Tuhan boleh. Itu namanya taksir. Kuasa tu taksir. Tak Ali Amzah, saya roh taksir. Yang kedua tuan iradat berkehendak. Kehendak ni mana taksis. Tuhan yang menentukan bila nak mati, cara mati, di mana mati. Semua Tuhan tentu. Bak mati ke, bak rasuqih, Apa saja yang mengenai makhluk dia, dia tentu siap pada azali. Itu nama taksis, menentukan. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian, inkisyaf. Inkisyaf ni jelas, terang, nyata sisi Allah Ta'ala. Apa dia, tuan-tuan sekalian? Allah bersifat dengan makna kata sama. Sama ni mendengar. Tuhan mendengar apa saja. Ham cakap pelan ke cakap derah ke semua Tuhan dengar. Itu ha, inkisyaf jelas pada pendengaran Allah Ta'ala. Begitu juga penglihatan Allah Ta'ala. Allah bersifat melihat. Tuhan nampak apa saja. Hingga dikatakan sumut yang hitam dalam malam kelam hitam. Berjalan atas batu hitam. Allah nampak di mana kaki sumut berada. Hang tak usah buatlah perkara sembunyi ke terang-terangan ke makna kata gelap ke terang semua dilihat oleh Allah Taala. Yang ketiga ilmu. Inkishaf ni ilmu. Allah mengetahui tentang diri dia termasuk tentang makhluk dia yang wajibat, mustahilat dan jaizat. Baik, tiga sifat inkishaf Allah Taala sama basar ilmu. Sifat semayang. Rukun semayang ada tiga. Ada qawli, ada fi'li, ada kalbi. Kan? Yang dikatakan rukun fi'li, perbuatan. Mana berdiri betul. Rukun, iktidal, sujud. Dua antara sujud, dua tayat akhir. Ada enam. Rukun fi'li. Kan? Rukun qawli, takbiratul ihram. Baca patihah. Anak. Ha, Baca tahiyat, selawat dalam tahiyat dan salam. Ada lima. Rukun khawli. Khawli percakapan. Bila kita baca yang fardu kan yang sunat, kita ingat Allah mendengar segala bacaan kita. Kita pelagakan sifat sama dengan rukun, dengan rukun khawli. Setiap kali kita baca tuan-tuan, patihah ke apa ke, Hadirkan hati yang Allah Ta'ala duduk dengar apa kita baca. Bang boleh baca dengan khusyuk. Baca kita bersembah. Kita bersembah berdoa. Kita nampak dia. Kita tahu dia duk dengar kita bercakap. Sembang lagu mana? Assalamualaikum. Salam. Bila Ustaz sampai? Aku sampai saat-saat saat ni. Ustaz main dengan apa? Dengan kereta. Ustaz main dengan orang. Dengan keluarga. Sehat Ustaz? Ya. Begitulah cakap macam betul tak? Fatihah betul lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hati kita ni duk nampak Tuhan duk dengar apa kita baca. Kita baca dengan tertib lah. Apa itu nama hudur hati, hadir hati. Kan? Apa yang kita baca, Tuhan dengar. Kita baca dengan elok. Macam kita sembang. Bila kita tahu kawan tu dengar, kita sembang nak elok. Takkan sembang laju kot. Hang bila main dengan orang lain, apa yang dia berkata. Itu bukan sembang. <laughs> ha, kita nak sembang tu dengan penuh tertib sebab orang yang yang kawan kita sembang tu, dia dengar. Baca elok. Baru datang, datang hudu berarti. Begitu juga rokok sujud kita. Allah Ta'ala bersifat basar, melihat. Dia tengok kita rokok, kita sujud, kita tidak berdiri betul. Semua Tuhan tengok. Menjadikan mana kita kerja semayang dengan cantik. Kita juga rukun kalbi. Allah bersifat ilmu. Innau alimum bizati sudur. Allah mengetahui apa yang ada di hati kita. Jadi kita pun mayang dengan hati tumpu kepada Allah. Tak ingat ya, yang lain. Itu paling kurang. Kan? Ha. kita amal dengan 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 sempurna insya-Allah Allah angkat makam kita datang pula mana kata mana kata ya Allah nak campak pada kita iaitu dia makan musyahadah apa musyahadah kita nampak bertakbir tu ihram sampai salam kita tak nampak melainkan yang aku boleh takbir dengan izin Allah aku tak boleh cakap tak boleh baca dalam semayang melainkan Allah yang izin ha. aku tak boleh kerok diri aku ni mengerjakan solat kerja ibadat melainkan semua dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ha, dia akan datang. Makna kata perasaan tu namanya musyahadah insya-Allah. Ha. Jadi kata musannif rahimahullah taala iaitu makna kata ha, kita ada pada waktu tu kita nampak bahawasanya semua gerak geri kita ni keadaan kita semua Allah taala. Tambah kita buat kerja Islam, tuan-tuan. Allah kata, Allah Ta'ala bersama-sama dengan orang yang hancur hatinya kerana Allah. Kan? Kita buat kerja Islam, kita menerima ujian. Macam-macam ujian. Tekananlah itu, ini. Mehna, tribulasi. Ketika itu, tuan-tuan, kita tak nampak lain. Kita buat kerja Islam. Kita ajak orang ke arah baik. Kita ditekan, kita dipitnah. Kita di begitu begini. Kita nampak tuan-tuan, masa tu Allah kata, aku bersama-sama dengan orang yang pecah hatinya kerana aku. Mengadu kat Tuhan, minta pertolongan Allah. Kan? Insya-Allah Allah bantu tuan Allah tolong. Allah bantu kita. Percayalah. Tuan-tuan tengok dalam surah tuan-tuan sekalian, surah Al-Isra. Cuba tuan-tuan tengok ayat 79, 80, 81. Tuan-tuan parti tengok. Wasta'inu bi sabri wa Minta tolong pada Allah. Kan? Dengan sabar dan semayang. Banyakkan sabar, banyakkan semayang. Terutama semayang malam. Mengadu ke Tuhan. Terutama mengadu ke manusia. Mengadu kepada Allah Ta'ala. Wa laili patahajad bihi na filatalla. Sebagai daripada malam itu kamu bertahajudlah dengannya. Sebagai ibadat sunat untuk kamu. Untuk pendawaan kita, ibadat sunat ni ibadat yang mendekatkan kita kepada Allah Taala. Ah. Ha. ya yabazak ma rabbuka maqaman mahmuda kata Allah. Mudah-mudahan dengan kamu bangun solat tahajud itu Allah akan bangkitkan kamu di akhirat besok. Maqama mahmuda, makam yang terpuji. Makam yang tinggi. Tuhan berjanji. Apa bangkit tahajud besok di akhirat Allah angkat kamu di tempat yang tertinggi, tempat yang terpuji. Itu satu janji Allah. Yang kedua, ayat itu Tuhan sambung lagi. Waqul ja'al haq. Waqul rabbi adqilni mudakhala sidqin. Wa akhrijni mukhraja sidqin. Wa ja'alli miladun kasultanan nasirah. Ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke tempat masuk yang benar. Keluarkanlah aku pada tempat keluar yang benar. Jadikanlah aku di sisimu ya Allah kekuasaan yang membantu. Orang yang bangkit tajud mendampingkan diri pada Allah. Tiga benda dia dapat tuan. Di dunia ni. Yang pertama dia masuk buat sesuatu. insya Allah berada dalam jalan kebenaran. Tuan-tuan pergi kerja. insya Allah kerja tuan-tuan direstui dirahmati oleh Allah. Tuan-tuan pergi buat benda ke, pergi meniaga ke. Tuan-tuan rajin tahajud. Percayalah tuan-tuan kerja buat tuan-tuan tu direstui dan diberkati dirahmati oleh Allah taala. Wa adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin. Keluarkan aku daripada tempat keluar yang nak Kita pi pun Tuhan redha, kita balik pun Tuhan redha. Wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Jadikanlah aku ya Allah di sisimu kekuasaan yang membantu. Dengan kuasa Allah kita terpelihara tuan-tuan. Daripada diinanya oleh orang. Daripada hasad binti orang. Macam-macam. Halangan, rentangan yang kita hadapi. Mana akan dibantu oleh Allah Subhanahu SWT. Inilah kekuatan Rasulullah dan para sahabat. Kuat bangkit tahajud. Allah sentiasa bantu mereka. Akhir sekali. Allah sebut. Wa khulja'al haq. Wa batil Innal batila kana zuluqa katakan olehmu bila datang kebenaran musnahlah kebatilan yang batil pasti akan musnah makna tentulah dengan kita bangkit tahajud berdoa pada Allah insyaallah kita sentiasa berada di atas kej jalan kebenaran yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala banyakkan berdoa minta kepada Allah subhanahu wa taala Ya, bila hati kita sentiasa ingat Allah, minta pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, kita lihat di hati kita segala yang kita buat ni semua dengan kehendak Allah Taala. Dan putus nazarmu daripada segala wasitah. Tak nampak wasitah. Wasitah ni apa? Perantaraan. Tuan-tuan tak nampak lagi mana aku boleh buat ibadat dengan kederaan aku tak. Dengan pertolongan Allah. Kita berjuang, kita menang. Bukan kederaan kita. Bantuan daripada Allah Ta'ala. Kita buat bendang. Bendang kita menjadi Allah. Kita nelayan tangkap ikan, dapat ikan. Tak nampak perantaraan. Bukan kerana umpan. Bukan kerana mata kai. Bukan kerana tu, kerana ni. Kita nampak hati semata-mata dengan pertolongan Allah Ta'ala. Syukur banyak-banyak kepada -banyak Allah. Baik itu para sahabat kan menang perang terus syukur. Sujud syukur. Kerana mereka nampak tak ada siapa yang boleh tolong aku melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ha, nampak macam tu. Ah, ha, dan putus nazarmu daripada segala wasitah, tak nampak perantaraan. Di segi hakikat syariat kita kena kan? Umpamanya kita kata kita berjuang nak menang. Kan tuan-tuan sekalian? Kita cara lain. Kita nak menang kita menyertai pilihan raya. Kalau ramai orang sokong kita, kita menang. Cara kita dapat sokongan orang ramai dengan mencari sokongan Allah Ta'ala. Itu cara kita. Kita bagi Tuhan sayang kat kita. Bila Tuhan sayang kat ke kita, kemuncaknya orang akan sayang kat kita. Itu kaedah dia. Tuan-tuan, dalam satu hadis yang agak panjang, Nabi SAW Bersabda "Iza ahabba 'abdan da'a Jibril", kata Allah. Bila Allah sayangkan satu manusia tu, satu kumpulan tu, Allah akan panggil Jibril. Ini uhibbu fulanan fa ahibbuhu." Wahai Jibril, aku sayang dekat melepa ni. Hang kena sayang dekat dia. Jibril sayang dekat kita. Akhirnya Jibril akan panggil penghuni langit. Hoi penghuni langit malaikat. Allah Ta'ala sayang kat perempuan ni. Apa kena sayang kat dia? Akhirnya tuan-tuan. Kasih sayang langit turun ke bumi. Orang bumi pun sayang kat kita. Walaupun satu masa dulu dia benci kita. Tapi bila kasih langit turun ke bumi. Percayalah tuan-tuan. Manusia sayang kat kita. Sebab itu cara kita cari jalan bagi Tuhan sayang. Macam mana Tuhan sayang kita, kita patuh perintah dia. Kita buat. Kalau kita dakwah, dakwah dengan betul. Jangan bohong, jangan tipu, jangan jujur kerana Allah Taala. Kita bagi bantuan pada masyarakat, bagi dengan ikhlas. Macam jabatan amal tu, lah. orang banjir ke apa semua tolong tak kira siapa. Bantu, bantu, bantu. Bila kita buat kerja hingga Allah sayang kat kita, Allah akan panggil Malaikat Jibril. Woi Jibril aku sayang kat dia ni. Hang kena sayang kat dia. Jibril sayang kita. Akhirnya Allah Jibril. Panggil penghuni langit. Woi penghuni langit. Allah sayang kat si pulan Hang kena sayang kat dia apa. Kemuncaknya tuan-tuan. Kasih langit. Turun ke bumi. Baca hujan. Habis orang bumi pun sayang kat kita. Jadi kita cari kasih makhluk. Tuan-tuan sekalian dengan mencari redha Allah, kasih sayang Allah. Ni yang Nabi buat. Bukan kita cari kasih sayang makhluk dengan kita pelekeh orang lain, menghina orang lain, angkat diri kita, cerca, fitnah orang lain, bukan cara tu. Itu cara tak kena. Bukan cara Islam. Islam cara betul, jujur. Ha, jadi kita kena buat kerja lah. Buat kerja, berdoa kepada Allah. Minta pertolongan Allah. InsyaAllah tentu Allah bantu. Saya umur panjang tuan-tuan. 70 tahun berjuang dekat 50 tahun lebih. Saya nampak tuan-tuan. Jelas Tuhan tunjuk kat kita. Pertolongan-pertolongan Allah kepada hamba-Nya yang jujur. Allah janji, entang surga yang syurga. Kamu tolong Allah, Allah akan tolong kamu. Bila Allah tolong kita, siapa boleh mengalahkan kita? Tak ada siapa boleh mengalahkan kita. Tapi kalau Allah tinggalkan kita, siapa yang boleh bantu kita? baju kita setiap masa setiap saat setiap ketika mesti dekatkan diri kepada Allah minta bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala ah itu kaedah-kaedah dia ha, kan dia ada, -ada pepatah Arab ni, tuan la tastaqimu zillu wal uduu tidak akan lurus bayang kalau sekiranya objek tiangnya bengkok Tentu faham tak? Tiang. Kalau tiang tu bengkok. Bayang bengkok tak? Bengkok kan? Kalau tiang lurus. Bayang lurus tak? Lurus. Tiang tu kerja buat kita. Bayang tu persepsi. Kerja kita kena buat amal. Persepsi. Mai sendiri. Tak payah duk heboh kat orang. InsyaAllah. Ulama dulu mana dia buat persepsi. Dengan jujur buat pondok. Untuk kenali tu semua tu. Tok, tok, guru. Dia tak ada. Masa tu tak viral-viral ni. Handphone pun tak ada. Tapi orang pergi mengaji kat dia balik cerita tok guru tu. Orang boleh lah. Gitu -gitu. Dengan sendiri gah. Gitu ya. Gah tu mai. Telah dia kita buat kerja dengan jujur. Imam Razali rahimahullah ta'ala. Masa tu mana ada handphone. Nak viral sana virus ni. Nama Imam Ghazali terkenal. Walaupun dia tak tunjukkan diri dia. Allah Ta'ala hebahkan. Makna kata pandangan masyarakat itu kita panggil persepsi. Kerja kita buat kerja. Persepsi main sendiri. Bukan buat persepsi. lu oh, aku pandai, aku pandai. lama lama orang tahu kita bodoh. Hmm, apa bohong. <laughs> Tidak. Ha, cerita lah kita pandai, kita apa. Tak sedut angkat diri lah. Kita buat kerja. InsyaAllah tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala kendaki, Allah Ta'ala yang angkat nama kita. Bukan orang yang angkat nama kita. Lepas tu kata, apa hukamak, La tastaqimu zillu a'waj. Ak Tidak akan lurus bayang kalau sekiranya tiam Hanya bengkok. Kalau bayang bengkok, tentu dah buat apa? Tentu panggil Habib, apa, apa, ahli khariah, Masjid Matan Janggui, Tuan-tuan dan puan-puan, kita gotong royong berbetul bayang. Bayang begot nak pergi betul, boleh? Tak boleh. Kerja kita pembetul tiang. Bila tiang lurus, bayang lurus tak? Lah. Kita buat kerja dengan jujur dan elok, persepsi dia akan main elok. Itu cara kita. Kita kaji di mana kesilapan kita. Kita pembetul kesilapan kita. Hingga kita jadi orang yang lurus. InsyaAllah. Akhirnya masyarakat akan dapat menilai. Jangan kita nilai diri kita sendiri. Biar orang nilai. Allah nilai. Percayalah tuan-tuan. Benda yang betul itu akhirnya akan tercium harum dia. Kalau kita ada botol minyak atar, lambat laun dia akan cium baunya. Tapi kalau kita tungtai, hang tutup lagu mana pun, lama-lama bau busuk dia tu. Betul tak? Buat elok-elok. Ha, depan mata kita tak mahu sebutlah nama siapa apa? Tentang boleh tengoklah melalui handset, melalui Facebook. Orang yang duduk kaki penipu, kaki pembohong ni. Akhirnya orang kata, sudahlah cakap tak lepas bikin. Gajah juga gajah, terbang. Cara cakap pun. Ha, tapi akhirnya orang boleh nilai. Jadi kerja kita buat bagi elok. InsyaAllah. Kalau tak menang di dunia, insyaAllah kita dapat di akhirat. Tapi kadang-kadang Allah bagi dua-dua. Dunia pun dapat, akhirat pun dapat. InsyaAllah. Ha. Kalau tak dapat dunia, paling tidak ganjaran pahala daripada Allah, tetap dapat. Kan? Ha, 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 itu dia. Ha. Itu janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. Dan segala putus daripada segala wasita dan segala sebab yang mewajibkan bagi jauh Bila kita duduk nampak di hati sebab ni, sebab ni, jauh kita dengan Allah. Tapi kita nampak yang tolong aku ni Allah. Tempat aku bergantung Allah, makin lama makin dekat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. bila kita ingat lain pada Allah, kita makin jauh. Aku ni hantar nasib baik aku guna apa benih padi malinja, kena ribut tak rebah. Dia nampak padi, tak nampak kan. Tapi kalau dia nampak hati Allah, yang bagi rebah padi aku ni pun Allah. Mungkin Tuhan nak uji aku suruh sabar. Lagi kita kena ujian lagi teruk. Lagi kuat ingatan kita kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Mungkin ada silap aku. Tahun lepas aku keluar zakat tak betul. Dapat padi. Tuan-tuan sekalian. 200 guni. 200 guni. Keluar zakat 20 guni. Masa saya duduk di kedal. Seguni 100 ringgit. Eh dua 20 puluh 2000 dua ribu oh. Pejap. Pening kepala orang tu. Ha. Lepas tu. Ha. Dia keluar zakat tak cukup. Bukan keluar dua puluh. keluar dua guni ya. Bagi pun kira. Bagi kat mat. Lagi mat bagi padi dia kat dia. Dia bagi padi kat mat. Tukar zakat. Kuala dah juga. Lepas tu dia eh, malam mula duduk di kedah tu. Jiran sebelah rumah saya duduk tu. Ribisin. Royo kedah. Awak ni paman hang tahu sidik kawak mencuri padi aku Hantar tahu ha, kawak curi lepas tu tak lagi saya gila sebab tak tahu lah. Saya balik kerja dia mai jumpa saya hang tahu kawak tu bukan sangat dia curi padi aku dia curi dengan gerak-gerak sekali dia ambil basikal ambil padi buat atas buat lari Lepas tu basikal dia tu dia sorok dalam tukam jerami padi. Ya raku bai jerami. Bakak Bakak-bakak tengok basikal tiga raga. Dia gelak dia. Awak ah gelak. Tanya sikit boleh Pak Mat? Boleh. Pak Mat dah buat berapa guni? 200 guni. Luar zakat. 5 guni. 5 guni mazhab apa ni? Mana dah mazhab 5 guni? Kalau dua yang saya faham, 200 guni, kena keluar zakat, 20 guni, patutlah kau curi. Zakat tak cukup. <gul> Dia marah saya. Mungkin ada tak kena. Mungkin zakat kita tak keluar, tak cukup. Begitu gini. Itu Allah Ta'ala bagi kita peringatan. Ha, bukan secara sia. Ha, jadi bila Allah lakukan suatu kata kita, mungkin ada hikmah. Fa'asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Terkadang benda yang kamu benci ada baik untuk kamu. Tuhan tak buat kerja sia-sia tuan. Ha, jadi bagi orang yang mempunyai mata hati sentiasa bermuhasabah. Di mana salah silap aku? Di mana tak kena aku? Ha, jadi teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala ke atas kita. Ha, jadi apa pun ingat Tuhan. Kan? Bila kita ingat Tuhan tuan-tuan, kita bertambah dekat dengan Allah. Bila kita lupa Allah Ta'ala, kita bertambah jauh daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan hikayatkan daripada Atta As-Sulami radhiyallahu an. Bahawasanya adalah ia masa tujuh hari. Tiada merasai ia akan suatu daripada makanan. Dan tiadalah kuasa ia atas sesuatu. Maka suka hatinya dengan demikian itu. Dengan kesudah-sudahan suka. Katanya, hai Tuhanku, jikalau tiada engkau beri makanan kepadaku tiga hari, yang lain pula, nescaya aku sembahyangkan bagimu seribu rekaan. Ini uh, ha, Atok As-Sulami Rahimahullah Ta'ala. Jadi ada satu cerita tuan-tuan, bertemu lagi kitab Minhajul Abidin. Atau asulami ni tuan-tuan. Kerja -tuan, dia. Jek. Tenun kain. Kerja dia tenun. Tenun kain. Dia tenun-tenun kain. Bila kain tu siap. Dia bawa pergi ke pasar. Untuk dijual. Jadi orang lalu lalang lah. Macam orang duduk jual. Di pasar kan. Lalu lalang lalang. Dia tengok kain dia. Belik-belik lepas. Belik-belik lepas. Tak ada yang nak beli. Bila dah petang tuan-tuan sekalian, ada seorang hamba Allah pegang kain dia. Pegang-pegang, tengok, tanya berapa harga. Atau Sulami kata contoh RM20. Contoh lah RM20. Kawan ni kata RM10 tak leh? boleh? Boleh tak minta korang RM10? Atau Sulami kata Allah minta korang. Sebenarnya kain ni tak cantik tenunan dia kasar. Warna tak terang. Kalau kita basuh, saya rasa dia warna dia boleh lentuk. Kawan yang beli kain ni kritik. Kain yang ditenun oleh Atok Asulami. sulami Bila Atok Al-Sulami dengar kain dia dikritik tuan-tuan, dia menangis. Dia menangis macam budak-budak orang. Menangis semua-semua. Sehingga pembeli ni tuan-tuan rasa kesian. Dia kata, Syekh, Tuan, tak usah menangis lah. Saya sanggup beli dengan harga yang Tuan letak. Tak apa, keluar, keluar duit RM20, dia bagi. Atok Sulamin kata, silap, aku bukan menangis pasal duit. Hang tahu dah. Aku ni yang tahu, aku telah curahkan seluruh kepakaran yang ada kat ke aku. Kemahiran yang ada kat aku, aku curah habis dah. Untuk membina, menenun selai kain ni. Yang aku rasa kain ni yang paling cantik yang pernah aku tenun. Tetapi bila dibentangkan di hadapan orang yang lebih alim daripada aku. Berkaitan tenun kain ni. Maka nampak cacat celah aku. Bagaimana kalau di akhirat besok amal ibadat aku. Bila dibentangkan depan Allah Subhanahu SWT. Sudah tentu di sana terserlah Kecacatan, kelemahan, zahir dan batin Malu aku depan Allah Ta'ala Itu yang aku menangis Kata Atok As-Sulami Ini sedikit cerita daripada Atok Suhaali Sufi Dia kata telah dikayatkan daripada Atok As-Sulami RA Yang ini Atok sendiri cerita Adalah ia masa tujuh hari tiada merasai ia akan sesuatu Daripada makanan Tujuh hari tak makan Biasalah dia 3 hari. 2 hari. Kan? Paling hebat sahabat makan. Sehari sekali. Sehari sekali. Lepas tu bukan banyak. Setengah mood. Satu mood lebih kurang. 30 gram. 300 gram. Setengah mood. Dia kira 150 gram. Dia makan sehari. Dahlah sehari sekali Sikit lah tu Kita yang apa sehari Paling kurang tiga kali <laughs> ah, Sahabat Nabi Rata-rata Saya ingat tuan-tuan Saya duduk kem tanan Kemuntin Saya mengaji dengan Ustaz Bakar Dia panggil Di pondok lainnya Panggil dia Ustaz Bakar Bongok Dia asli orang bongok Di baling Bila dia bebas Tanah asik Dia buka pondok Di mana hilir Kat sik saya baca dia baca kitab kat saya saya dengar dalam perang uhud ada seorang sahabat kaya pula tak dobin. buah saya cari tak jumpa kisah tu cari dalam kitab tak jumpa cari balik tak jumpa tapi cerita dah saya ingat dia ni terlibat dalam perang uhud habis perang nabi tanya sahabat nabi tanya Nampak tak si Polan bin si Polan? Ada sahabat yang kata nampak, ada sahabat kata tak nampak. Dia cari-cari tu tuan, dia berjumpa dia. Dia dah syahid. Bila kata nak tahu dia syahid, dia pergi habak kat Nabi. Nabi pun pergi Dapatkan mayat ni. Tuan-tuan, Nabi sapi perut dia. Debu-debu yang penuh badan dia tu Nabi sapu kat perut dia. Tuan-tuan sekalian, Nabi buka butang jubah dia. Nabi tengok tuan, semua sahabat tengok ada selai kain diikat di pinggang dia. Bila buka pinggang dia, kain tu tuan, nampak seketul batu melekat dekat perut. Kemudian sahabat dia sebut, dia ni dah tiga hari tak makan. Dalam keadaan lapak tu, dia turun ke badan turun ke Uhud. Kemudian nak tahan sakit perut tu, letak batu ikat dengan kain. Kau nah, kata-kata sahabat macam tu tuan sekalian. Tapi ibadat dia kuat, jihad dia kuat, berperang dia kuat. Terkenalah sahabat ni sentiasa dia tu dalam keadaan kelaparan. Ini suatu apa Atau Al-Sulami cerita dia tujuh hari tak makan adalah ia masa tujuh hari tiada merasai ia satu dia orang makan. Dan tiada kuasa ia atas sesuatu. Nak cari makanan tak dapat. Ha, tak ada makanan. Maka suka hatinya dengan demikian itu. Dengan kesudahan sudahan suka. Tak makan suka. Eh pelik tak pelik. Tuan-tuan cumin. <t -tentang> Cumit ni masa saya muda lalu saya rajin pergi ziarah dia. Pergi ziarah dia. Masa tu orang luar-luar tak kenal dia lagi. Ni zaman ni orang ada handphone semua kan kenal dia. Saya pergi dengan dia. Dia, dia ni pelik lagi. Kalau dia tafsir Quran tu bukan macam kitab tafsir ni. Satu hari dia, saya pergi kat dia dia suruh saya tafsir. Kan? Li ila fi huraishin ila fihim rihlat asyita ila saif Faliya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' allazi at'amahum min ju' cuba hang tafsir sikit aku nak dengar <laughs> dia kata kat saya dia kata dia tuhan memberi mereka makan daripada lapar kan right. Allah Ta'ala Al-Lazi At-Tu'amahum Min-Ju' Allah bagi mereka makan daripada lapak. Maksud? Dia kata mereka lapak. Tuhan bagi makan. Dia tak betul. Mana macam tu? Saya kata aku jual. lah. Lagu mana hari? Saya bawa tafsir. Kisah tafsir biasa ni. Eh? Hang ni. Bukan lagu Habis aku mana? Cubit. Hang tengok tu tu lah. Al-Lazi dia, yani Allah. Isim isyarat. al Atau amahum. Memberi mereka makan. Minju daripada lapak. Allah bagi mereka makan daripada lapak. Cuba nasi. Hang tukar lapak tu kepada nasi. Tuhan beri mereka makan daripada nasi. Ha? Huh? Jadi makna kata Tuhan bagi mereka makan lapar. Bukan makan nasi, minjung daripada lapar. Lapar itu makanan mereka. Alih sepi. Kita makan nasi. Makan ikan. Makan laksa. Mereka makan lapar. Kita kalau dapat makan seronok. Mereka kalau dapat duduk seronok. <guluh> dapat puasa. Oh, begitu. Begitulah betulnya. itulah betul dah ada kira rohani, makanan rohani. Ha, nyatulah di kurang. atau asulami. sulami Bila dia tak boleh makan tentang tujuh hari dia seronok. Tak nak makan seronok. Kita tak nak makan bonjol. seronok <laughs> pasal lapak. Lapak tu seronok. Pasal apa seronok? Masa lapak tu lah dia rasa diri dia terlalu hampir dengan Allah Ta'ala. Kita tengok bulan Ramadan. Semua pakai lapak. Mana ada ni? Jarang orang buat maksiat. Kalau buat juga tu kira teruk lah. Bila lapak nak buat maksiat tak senang. Nak buat taat senang. Tengok bulan Ramadan. Penuh terawih tu. Pasal apa? Pasal lapak. Bila kenyal tak beda. Ha, oh. <laughs> lapak tu makanan rohani bagi mereka. Ha. Hmm. Atau usulam Bila dia lapak tujuh hari tak makan dia senang. Dengan berkesudah-sudahan suka. Suka yang paling tinggi bagi dia. Suka sungguh-sungguh. Bila dapat lapak, nak makan tujuh hari, suka sungguh-sungguh. Ha, maka katanya, Hai Tuhan ayani yang dia anak ya, dengan kita. Kita buat lagu dia, jadi sungguh mampu. Eh. <laughs> Hai Tuhan Jika Jikalau tiada engkau beri makanan kepadaku tiga hari yang lain, Pula, niscaya ku sembahyangkan bagimu seribu rekaan. At, kata Atok Sulani. Dia tujuh hari tak makan. Kalau kau bagi aku tak makan tiga hari lagi Ya Allah. Aku nak sembahyang seribu rekaan. Oh dia nak tunjuk seronok dia dapat tak makan. Dia alamkan kita. Kita jangan minta Tuhan jadi suguh harum. Saya besok kena tuan. Dulu saya duduk di Kuala selangor dengan Ustaz Zakaria Ansari Al almarhum. Jadi ada seorang pengurus tuan-tuan. Pengurus Hotel Dayang. Tuan-tuan tahu Hotel Dayang di Petaling Jaya. Lah ni ada lagi ke? Tak ada kot nak. No. Tak ada dah. Tempat praktikal budak-budak UiTM -budak yang mana ambil perhotelan, praktikal situ. Kan? Jadi saya kadang-kadang tememu -kadang orang. Aku biasa ceramah di hotel Balai polis. Tuan-tuan, ibu budak polis. Kelang, saya biasa ceramah. Kelang pun akan biasa. Polis biasa, bomba biasa. Yang tak biasa, ceramah di penjara. Dapat mengajak di penjara alangkah bagusnya. Tiga hari lepas tu, tuan saya kena takat bantu penjara. <laughs> Tuan-tuan, jangan buat apa, -apa saya. Ha. Mana Tuhan bagi cukup lah. Jangan duduk minta bukan-bukan. Masuk penjara aku tu tuan. Pengkawai pun penjara. Okey, minta nak pakat main mengaji kat saya. Ha, sangat. <laughs> ha, jadi jangan minta bukan-bukan. Ya. Ha. Dia tak apa lah. Atau sulami. Ha, dia seronok. Tak makan seronok. Kita tak makan sakit perut tu. Jangan buat pasal. Ha, jadi makna kata. Bukan tak bagus. Kan? Ya? Alat-alat jet tu bagus. Kapal terbang punya alat mahal bagus. Kan? Ya? Tapi skru dia tak boleh pasang dekat motosikal. Nak pasang dekat kereta tak boleh. Minyak dia pun dia pakai tak sama dengan minyak kereta. Dia, dia. Kereta, kereta. Tak sama. Jadi ni, ni. Ni sepepat ni. Sepepat helikopter punya ni. Kapal terbang punya. Bukan boleh pakai dekat kita. Kita di honer cup lah. Jadi dia bolehlah doa macam tu. Kita jangan ada buat pasal. Ya Allah Tuhan ku. Aku kan dapat kursus 10 hari. Alangkah baiknya tak boleh makan apa-apa. <laughs> ha, kita bukan kita, kan? Right? Ha, ha. dia ini makna kata untuk orang-orang yang seperti makna mereka itu. Ha, baik itu dia kata kalau engkau bagi ke aku tiga hari lagi tak makan, aku nak sembahyang bagimu seribu rekaat. Nak tunjukkan betapa gembira hatinya dapat bermunajat, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesimpulan kita dapat malam ni ialah tuan-tuan sekalian iaitu sebenarnya kita ni kalau kita betul-betul mengenal Allah Taala makrifah kepada Allah Taala tak ada satu pun yang kita miliki tuan-tuan semua Allah Taala. Jadi hendaklah kita sentiasa bermuraqabah dan bermusyahadah dengan Allah. Ingat kehadiran Allah. Tak ada kita dalam ibadat, ataupun dua ibadat. Ha. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang tu dia tak akan berzina kalau dia ingat Tuhan. Dia tak akan mencuri kalau dia ingat Tuhan. Dia tak akan buat benda-benda yang tak tenonoh kalau dia ingat Tuhan. Jadi menyebabkan orang berzina, mencuri, begitu merompak, menyamun kerana dia lupa Tuhan. Jadi kita sebagai orang beriman, tidaklah sentiasa mengingati Allah Subhanahu SWT. Ya yu'allazi na'amanu zikurullah zikran kasiro. Wai orang beriman. Berzikirlah kamu. Ingatlah Allah. Dengan ingat yang banyak. InsyaAllah. Salah satu kot yang mampu saya sampaikan pada malam ni. Mudah-mudahan sikit sebanyak. Memberi manfaat kepada kita bersama. InsyaAllah. Jadi sebelum saya berundur ni tuan-tuan. Sikit perkembangan di Pulau Pangkok. Saya rasa lama dah. Dekat-dekat 3-4 tahun. Tuan-tuan bagi sumbangan untuk madrasah di Pulau Pangkok. Jadi setakat ni Alhamdulillah madrasah tu hampir-hampir siap. Jadi tapi kita dah guna dah. Pelajar-pelajar kita pun dah ada. Kelas pun dah mula berjalan. Cuma tuan-tuan sekalian ada beberapa masalah kita lagi. Iaitu yang pertamanya apa bangunan ni tuan-tuan dibina di atas tanah yang ditambah. Dia berbentuk paya, Lepas tu kita ambil tanah bukit, kita tambun. Jadi bila tanah macam tu, bila dia main hujan, dia kira nak bergerak lah. Dia beri ancaman kepada bangunan. Jadi dah bincang dengan tukang. Tukang cadangkan supaya kita pasang tembok. Tembok pasang siap. Alhamdulillah tuan-tuan hampir separuh dah kita pasang tembok insyaAllah. Tembok ni juga tuan-tuan sebab satu keping tu Ukuran dia dalam dia lima kaki lebar saya tak pasal berapa kaki. Tiga kaki lah lebar dia tak silap. Dalam dia lima kaki. Berharga RM380 sekeping. Tapi kuat lah. Setakat ni kita ada beli tuan, -tuan. Kita perlukan 200 tupin. Kita dah beli lebih kurang 100 tupin dah. InsyaAllah. Yang kedua, lepas siap tembok ni, kita nak pasang pagar. Pasal babi hutan banyak tuan jinak pula tu. Saya dipahamkan sejak masa Hamid Bado kan, dia jadi ketua polis negara, dia tarik balik lesen memburu. Bila lesen buru tak ada, tak ada siapa nak tembak babi. Lo oh, ramai aku. Saya duduk bimbang dia jemaah dalam surau. Ha? Kan. Jinok lah. Kita buang nasi tu juga. bawa anak dia ramai. Saya tanya Cina. Pasal apa tak tembak? Oh, lesen sebenarnya tak ada hati. Kau pasanglah jerat. Dulu orang pasang jerat. Dulu kita makan babi hutan. Sekarang kita orang tak makan. Eh, apa tak makan? Tak boleh oh. mati. Oh. Babi hutan ada sakit. Oh. Habis tu orang makan babi apa? Oh. Makan babi belah. Itu oh. ha, nah, kita kena buat pagang. Yang ketiga nanti insyaAllah tuan-tuan. Bangunan kita tu kita buat dalam bentuk U. Oh, supaya tengah tu budak boleh main bola. Apa-apa kan? kan? Jadi oleh kerana tanah tu tanah tambak dia bila mai hujan belum dia dia bertelut melekat-lekat dia tak cantik. jadi saya bercadang insya-Allah nak beli bata bata merah tu kita nak buat Nak susun bagi elok supaya bila hujan pun dia tak lecah. Ha itulah lebih kurang. Jadi kita masih lagi perlukan sumbangan orang amat, tumbangan tuan-tuan saya ucap terima kasih. Dan saya juga pelawa kepada tak kira lah siapa-siapa pemuda kan, lah, terutama pemuda. Pemuda suka aktiviti pantai. Pondok saya tepi pantai. Baru ni, hari Ahad baru ni, Jabatan Aman daripada Pasir Salak, 30 orang. Dia buat, buat, aktiviti ibadat, aktiviti mereka lah. Di situ, dekat dengan laut. Laut lebih kurang 300 meter, aku saya ingat. Jalan kaki pun dekat, insyaAllah. Uh, sesuai lah. Maksudnya kata, kita sediakan dom. Dia bangunan tu lebih kurang ada 50 kaki kali 60 kaki. Benda kita buat dom. Kita buat apa kaki lima dia. Ha, bolehlah. Kalau muslimin bolehlah nak tidur di dom tu. Tapi kita sedang buat tiga rumah guru. Yang setakat ni kita cadang nak bagi muslimat lah. Kalau muslimat mai Bolehlah mereka menggunakan rumah tersebut. Ada tiga pintu tuan. Satu pintu ada tiga bilik. Tiga bilik ayak. Tiga bilik tidur ada hall, ada tempat masuk dan sebagainya. Untuk muslimat lah. Muslimin tak payahlah. Mengadang-adang tidur apa, rumah apa apa tidur di dom tu lah. <laughs> ha, muslimat boleh insyaAllah. Ha, itulah lebih kurang perkembangan tuan-tuan sekalian. Ini wakaf orang ramai semua. Kita gunakan untuk ibadat kebajikan. Mudah-mudahan segala orang yang duduk derma semua ni mendapat kebajikan daripada wakaf tersebut insyaAllah. Itu sajalah tuan-tuan yang mampu saya sampai malam ni. Mudah-mudahan tuan-tuan yang duk mengaji ni fahamlah lah. Kita orang beriman apa patut kita buat apabila Islam memerlukan bantuan dan pertolongan kita. Jadi tuan-tuan tak lama lagi akan berperang, akan bertempur. Bila berperang ni tuan-tuan, yang duk ada depan tuan-tuan ni ibarat jeneral-jeneral. Yang duk cerita kat tuan-tuan macam mana nak pakai, nak menembak lagu mana, nak bertempur macam mana. Bertempur guna senjata macam mana, bertempur tak guna senjata macam mana. Bila main macam perang, pandai-pandai gunalah ilmu-ilmu yang kita dapat tu untuk membantu agama Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah. Tuan-tuan faham maksud saya aku Ha, Mudah-mudahan tuan-tuan diberi kemenangan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam pelan raya yang akan datang ni insyaAllah dengan izin dan pertolongan Allah. Saya nasihatkan tuan-tuan, jangan tinggal tahajud. Tiap-tiap malam tuan-tuan bangkit tahajud. Tiga janji Allah ta'ala tadi ni. Tiga janji Allah. Terutama pemeliharaan, bantuan dan pertolongan daripada Allah. Dan masa itu juga tuan-tuan. Waktu yang amat mustajab. Yang disebut oleh Allah Ta'ala. Wa yakulu Allah berperman. Yang zirullah azza wa jalla. Kulla ila sama dunia. Hatta ya buka sulusul layl Allah Ta'ala turun ke langit dunia ni. Satu per akhir malam. Tiga pagi, empat pagi, lima pagi. Waktu tu cukup mustajab. Allah turun, artinya pintu rahmat Allah terbuka luar. Wa yakulu. Dan Allah berfirman. Man yaduni pastaji balahu. Siapa nak berdoa? Berdoa. Aku bersiap sedia nak makbulkan doa dia. Wa man yas'aluni fa'u'utiyahu. Siapa nak minta ampun? Minta ampun. Siapa nak meminta, minta. Aku nak perkenankan permintaan mereka. Wa man fastaghfir lahu. Siapa nak minta ampun, mintalah ampun. Aku nak ampun dosa dia. Jadi waktu tu cukup mustajab doa. Doalah merayu tuan-tuan kepada Allah insya-Allah. Kalau di antara kita ni seorang cukup kalau mereka itu doa dimakbul oleh Allah dah cukup untuk mencapai kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقى وانت راض عنا واختم بالصالحات اعمالنا توفنا مسلمين والهقنا بالصالحين واغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا وللمسلمين اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. <applause>